Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua, sobat panim. Jom mancing. Ikut pancing mancing lah hari ni. Mancing target nak lele lah. Ini spot talapia. Memang macam ni lah. Cuma tak dapat disangkal lagi lah. Ni panim bawa umpan kilo. Mudah-mudahan ada monster yang naik. Ada budak-budak mandi tu. Budak Vietnam mandi. Yang menjala, yang menjaring, yang mandi lah. Tak apalah, kita lempar je lah. Yang kena dia sudah nanti pergi pula jadi ikan. Okeylah, mana dah setting dah ni. Tinggal lempar je. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lempar. Cari lesen. Monster. Anak-anak nak belajar mancing. Siapa nama? Jonya Cayong. Cayong. Adik Cayong. Nak belajar mancing. Saya pantai ikan. Saya cuma tak tahu. Wah, itu kilo. Banyak. Wah. Tak. Banyak tu. Ya. Makan tak? Oh. Jaring. Ada jaringnya. Lesen satu tapi orang punya. Aduh, pancing jaring lah. Babon. Alamak, bukan target. Lesen satu. Kena dekat badan. Pelan-pelan. Aduh. Sayang lah. Aduh. Betul. Panas. Right. Cayong, right. Cayong dapat ikan. Mantap. Dapat juga lesen dia. Tadi lepas 2 ekor.
Uish. Dapat lagi. Pelan-pelan, pelan-pelan. Oh, dapat lagi. Pelan-pelan. Okey, lagi. Alamak, lepas pula. Aduh, lepas pula. Sayang. Buat pertandingan pula. Saya buat pertandingan. Okeylah semua kawan ya. Mari lagi kita. Ada monster lah. Tak tahu bagaimana. Kalau dia banyak ah. Buat killer pun dah. Buat killer pun tak killer ni. Hidup ikannya. Tapi alhamdulillah. Dapat dia dalam pia 2 ekor. Satu jaring orang, lepas tu satu panjang berpancing. Saya dapat 1 ekor. Gigit 2 ekor lepas. Oh, sayang. Okeylah, nanti saya senang kita lagi lah. Buat yang sama. Assalamualaikum. Bye. Bawa balik lah goreng.